Malam-malam ada budak-budak main trampoline. So kami camping di Riverside, Suun. Jangan lupa subscribe, tekan loceng. Assalamualaikum dan salam sejahtera guys. Kami akan camping hari ini di Natasha Riverside Caravan Park. Lokasi ni aku pernah buat review sebelum ni. Anda boleh tengok lah campsite review. Okay, kami akan try camping kat sini guys. Stay tuned guys. Natasha Riverside Caravan Park. Okay guys, kami dah dapat satu pondok ni. Kami akan pasang camping kat sini. Camping tambahan lah. Satu camping kat sini set up, satu camping lagi dekat atas pondok. Seberang sana itu adalah PUBG. Dan juga sungai ni ada orang duduk kat sini mandi-mandi. Okay, kami punya kawasan macam ni lah. Kita ambil tempat ni. Apa Ikra? Baik. Macam mana Raya sini? Okey tak nak camping kat sini? Okey. Oh, sebab ada apa? Trampoline. Sebab ada trampoline? Mana? Ni? Mana trampoline? Sini lah. Jom. Ya. Trampoline. Kat sini ada. Oh, yo. Kat sini ada trampoline. Oh, yo. Amat lah. So kat sini guys, dia ada banyak pondok kat sini. Okay. Sini ada orang pasang tent. Situ ada, oh, tempat besar kat situ. Di sini juga ada caravan lah. Video sebelum ni aku pernah review caravan. Apa yang ada dekat dalam caravan aku dah tunjukkan dalam video sebelum ni. So anda boleh tengok lah. So Ikra main. Kena tangan adik lah. Okay, kami parking kat sini. So dekat dengan campground. So kami akan set up. Dekat sini ada plug point tak? Dekat sini tak ada plug point. Unggun api kat sini guys. Kami punya bonet penuh. Kami akan load sikit-sikit barang dan set up tent di sini. First of all, kita akan check dulu pokok durian ni dia rendang. Rendang dan rendah lah. So dari segi keselamatan tu insyaAllah selamat. Dan kayu-kayu pokok durian ni memang kuat lah. Dia tak reput kan. Kita tengok struktur kayu dia tak reput. So kita boleh pacak di kawasan ni. Guys, tak boleh nanti malam-malam tu ada lipas. Ada lipas? Ya. So malam ni Rai akan tidur kat sini. Okey Rai, boleh? Guys, saya try tidur malam ni kat sini. Kami nak try pancing guys. Cuba guna ni dulu. Casting punya dia tertarik ke tak? Kalau susah nak kena pakai umpan ni, kami akan guna kulit ayam panggang. Tengok lah guys macam mana boleh kena ke tak. Ni dia umpan ni guys. Okay, balingan pertama guys. Kita cuba. Hampir pukul 7. Sekejap lagi kami maghrib. Okay, try eh. Ini kawasan resort yang anda boleh sewa berwarna-warni guys. Yang ini pula konsep rumah buluh. Comel je dia punya size dia. Muatlah untuk 3 orang. Kalau nak check harga, anda boleh check di official website Natasha Riverside ni lah. Camping kat sini mudah guys. Itu pondok kami. Di sini ada sediakan sinki untuk membasuh.
Di sini juga disediakan surau. Di sana ada tandas. Ada banyak tandas kat sini. So aku nak solat sekejap. Okey, ni ruang solat untuk lelaki. So guys, lepas aku solat maghrib kat situ, jom kita buat tinjauan sikit. Kita review tandas di sini. So ini dia tandas. So ada banyak tandas kat sini. So dia ada tandas tempat mandi. Okay lah, not bad. Okay, good. So memang banyak dia punya pondok-pondok di sini. Happening lah. Tempat ni memang happening. Ada pondok berwarna-warni pondok dia. So aku nak pergi ke van aku. Dia ada boyan, ada kucing. Malam-malam ada budak-budak main trampoline. Camping kami. Amat ada dapat ikan? Lepas tu mana dia? Dah hilang? Tak ada, dah diputuskan lagi. Tapi dah sangkut dah, tak pasti dia nak ni. So guys, kami camping kali ni light and easy. Konsep dia senang sikit lah kali ni. So kami camping di Riverside. Camping di tepi sungai. Okay, nah, headlamp. Kita dah bawa 3 headlamp. Kita makan apa? Roti coklat. Hari ni kami nak goreng je guys. Oh, hari pun dah hujan, semakin lebat geng. Okay. Misi menyelamat mata kail. Eh, dah ada, dah ada, dah ada. Ya, ya. Kayu, kayu. Kayu. Kayu, cepat. Okay geng. Misi menyelamat mata kail berjaya. Ya. Dah sampai di satu kolam pancing. Di sini disediakan kolam pancing. So, mari kita tengok, kita try casting. Ya, tapi belah ni ke dalam, tengah-tengah main dalam, minum. Abang ni kita masak simple-simple je. Masak telur dadar. Asyik dah masak dah. Pucuk dan yang sup pun masak lemak. Kami masak dalam pondok di tepi sungai. Dengar deruan sungai. Wah, ni dia ikan dia guys. Kami dapat 4 ekor ikan kalapiau. Dah siap potong, dah bubur kunyit dah dekat tasik tadi. Okey guys, kita goreng ikan dan kalapiau. Ya. Oh. Ini scrambled egg. Alright. Kita akan nyalakan unggun api. Lepas masak baru kita pasang unggun api. Ramuan-ramuan untuk pucuk masak lemak. Kita rendamkan pucuk dengan sup-un sehingga dia lembut. Kemudian ada sedikit lagi. Okey, ini bahan-bahan dia. Ada bawang, ada cili, ada kabilis. Dan juga kita masukkan coconut cream extra. Santan kotak. Wah, ni anak cicak tu. Tadi dah nampak lipat kecil. Lipat kecil? Ah, ni ada lipat kecil ni. Ni nampak? Eh, dah jumpa dah. Ni. Nampak? Tu lipat sekutan, Ikra. Lipat sekutan. Ikra nak naik herping ke? Dia naik herping. Herping lah, herping. Mana dia lagi? Mana spidernya tadi? Kau dah berapa? Oh, anak mentadak-mentadu. Tudus non-Malaysian. So, this is the what we call it, su'un. This is fucuk. It's made from soya bean. And this is what we call is su'un. Similar like noodles. Okay, this is coconut cream extract. Malay call is santan. Okay. Okay, now we mix with water. Okay.
sampai semai. Sudu sudah masuk. The sudu is already drawn inside. Bukan drone, drown. There's drown inside. Now we start the fire. Special menu from Malaysia. This is it. So now we wait until this santan boil. So and then after that, we put this ingredient into it. Santan is already boiled. Put the ingredient into the pan. Is it ready to serve? Put some salt. We are sure that this meal is very delicious. Roughly about after 10 minutes, so this meal is ready to serve. Mission accomplished. Okay, now we are ready for dinner. Ini baik sih ya. Allahumma. Allahumma. Allahumma barikana. Okay. Bismillah. Allahumma barikana. Allahumma barik lana. Okay. Okay, kita punya dinner simple malam ni. Bubur kayu-kayu. Cari kayu. Mana mana ikan? Cawan. Okay, dapat anak ikan. Tadi berudu. Oh, ni ikan. Tengok. Dia diskum lompat. Sebab tu apa tak? Ya. Ambil air penuh. Dia ada stripe warna hitam ke? Ada. Dekat dia tengah? Dekat tengah? Ini cici akak ni. Ini bukan. Ini ikan. Kalau ada stripe. Sebarau. Sebarau. Tengok ikan sebarau, guys. Tengok nanti. Amat dapat tangkap. Guna apa? Tangan. Guna itu tangan. Nanti dia ikut lompat. Ikan. Ini ikan tengas. Anak ikan tengas, guys. Oh dia. So, anak-anak aku cari anak ikan dengan anak udang. Ada udang? Ha? Mana udangnya? Ada. Udang besar ke udang kecil? So yang ini ada sleeping bag. Kami ada beberapa sleeping bag, deer creek. Bantal Dulux pillow. Ini pun bantal. Ini juga. So ini pun bantal angin. So yang ini lah, ada panduan-panduan untuk anda semua kalau nak pergi camping. Macam kami ni, kami ada 3 sleeping bag. Okay. Ini yang terbaru kami beli. Tahan. Harga dia 100. Kalau dapat diskaun 10%, jika anda nak beli, anda boleh beli dekat link kami. Oh, yang ini ada punya sleeping bag dia. Dan jika anda menggunakan diskaun kupon kod Araski, anda boleh dapat 10% lagi diskaun. So harga dia lebih kurang dalam RM90 saja, guys. So yang ini tahan sleeping pad, tilam udara. Okay. Untuk mengisi angin dalam tilam ni, pump dia dah ada sekali, guys. So dia built in pump.
Just kita tekan dengan kaki je, dia akan isi. Sebelum ni aku pernah buat video, so anda boleh check lah. Boleh tonton video sebelumnya berkenaan dengan sleeping pad ni. Minum kopi dulu guys. So malam ni kami tak mancing. Jam pun dah pukul 12 malam dah. Kera, dah pukul 12 lebih dah. Jom tidur. Dia masuk dalam kemah. So pagi kita nak mandi sungai. Tu ada banyak tengok. Mana bantal rakit ni? Tak ada, sekejap. Bagi dia tadi. Bantal. So guys, kalau tahan sleeping bag ni, bila kita buka zip dia, dia boleh kembang lah. Kembang jadi besar. So boleh lah muat untuk anak aku tidur kat luar malam ni. Kalau kita nak jimatkan space, kalau kita nak pergi travel, pergi camping, kita boleh beli bantal angin ni. So senang kita, dia tidak memerlukan ruang yang besar lah untuk kita simpan di dalam beg. Apa jadi kalau kita pijak? So senang bawa ke mana-mana. Kalau kita pijak ke sana, ni waktu tiup. Okay, nah, bantal angin dah siap. Okay, sebelum nak tidur guys, kita sebelum nak tidur untuk tempat camping, biasanya kami akan guna Mossy Guide Natural. Okay, anda boleh beli juga di link kami dalam video description. Nah, sapu. Dah sapu? Dah. Okay. Ikra masih minum susu lagi. Kita tidur pondok tepi sungai. Malam ni cuaca sejuk juga sebab tepi sungai kaki bukit kan. So that's why kita perlu menggunakan sleeping bag. So guys, kami tukar plan. Kami dah pasang automatic tent ni dekat dalam pondok ni. Okay. Kalau pondok saiz macam ni, so 8x8 muat lah untuk tahan weekender 4. Hari ni kita tidur kena macam ni. Kena ni rangkong turun. Kena panjat pula. We got company. Ada seekor kucing sesat. Dia nak tumpang tidur. Amboi. Amboi senangnya dia tidur. So guys, biasanya kami akan pakai kelambu je. Tidur rasa dingin. Sambil pakai selimut kan. Udaraan udara ventilation. Ada sedikit. Buka betul-betul bagi angin masuk. Okay guys, ini pun ada juga. Dekat bahagian pintu ni pun ada kelambu. Okay, so dia ada empat penjuru. Empat penjuru kelambu. Ini pun ada. Udara dingin akan masuk dalam tent. Tidur dengan selesa lah. Jam dah menunjukkan pukul 3 lebih lah. Semua anak-anak dah tidur. Wife ni ada pertama. Kamu tidur sini Tidur dekat camping kami. So mudah sangat lah kalau kita pakai flashlight ni. Berikan ni. Dia nampak daripada jauh nampak guys. All Light Special Edition 2500 lumen guys. All Light Warrior X3.
kopi aku. So guys, aku dah set up aku punya camping cot katil ni. So atas je ada bumbung. So okey lah, aku tidur kat sini malam ni. Guys, selamat malam. Jumpa lagi pada besok pagi. Selamat pagi guys. Pagi yang ceria guys. Pagi yang ceria. Pagi ni kita macam biasa, kita akan masak nasi biryani. Oh, kita masak nasi biryani awal sikit. So kali ni kami cuba adabi pula, kari daging. So ada dua. Kita akan masak nasi biryani. Sebelum tu kita masak kucur lah dulu. Kan? Ikra, good morning. Alamak, dia nak cuba masuk. He want make friend with you. Macam ni Ikra, seronok tak sini? Are you happy here? Yeah. You want to play trampoline? So guys, pagi ni kami masak cucur ikan bilis adabi. Where's your swimming suit, Ikra? Money. Api dia macam kuat ya. Money. Sedap cucu. So guys, kami nak masak nasi biryani daging. Ini bahan-bahan dia. Ini kulit kayu manis, bunga lawang, bunga cengkih, buah palu. Okay, ada bawang, ada tomato, ada akar ketumbar. Ini guna plantar. Babi. Kalau you all nak tahu resepi nasi biryani daging, so anda boleh tengok video camping di Segari. So di situ ada resepi untuk masak nasi biryani daging. Okay, kita masukkan tomato. So kenapa kami selalu masak nasi biryani? Sebab anak-anak kami suka makan nasi biryani dan juga mudah disediakan. Masukkan 2 tin kari adabi. So guys, ni dia. Kami dah masuk beras tadi, beras basmati. Dan kita tunggu sampai dia kering eh. Lepas kering dah boleh makan lah. Okay, jam. Terjunan yang paling tinggi lah yang buat. Haa, ni terjunan yang paling tinggi pernah Raib buat. Ya, takut lah. Cepat. Jangan.
bagi ke depan ni terus. Depan ni. Depan terus. Betul lonjak agak. Terus ke depan. Ha macam tu. Okey, lonjak terus. Okey, satu, dua, tiga. Lonjak. Ha, lonjak. Alright, go. Ya, dia dah cepatlah. Sepatutlah dah kena buat. Macam ni. Okay, come on Raid. Baca bismillah. Ha, terjun je. Berjaya. Aku tak tahu macam mana boleh buat sebab aku baca bismillah banyak. Raid. Menggugah hati. Raih, buat lagi. Weh, nak buat lagi dah. Dia macam Raih ni. Bukan main-main tu. Satu. Dua, tiga. Weh! Ya, sejuk. Okey, hampir masak nasi biryani kami. Kami goreng ayam. Lauk tambahan. Eh, makan. Jangan nanti jatuh kan ikrar tak mau. Ya ikrar. Licin tu. Oh ikrar. Tahu apa ya? Tak air panas-panas pun mandi. Eh nanti jadi hitam legam. So guys, hari ni kami santai-santai je. So kejap lagi kami nak balik. Light and easy camping kali ni. Punya nasi biryani dah masak. So kami nak makan. Makan ikrar. Sila makan. Ikrar, it's time for lunch. Ikrar, ada ayam goreng. Saya tak makan itu. Saya cuba mana lagi lah. Okey, ni nasi biryani kami. Dalam ni ada kentang. Dan ini daging. Ini daging lembu. Dan ni ayam goreng. So, itu saja lauk kami hari ini. Ikrar, bye-bye Ikrar. Ikrar, bye-bye. Sini lah. Ikrar tengok depan ni. Ikrar tengok water rafting Ikrar. Water rafting. Itik orang lain tu. Oh, dia nak turun ke jeram sana. Oh, dia nak turun jeram. Tak Ikrar, dia nak turun jeram dah. Ikrar tuan, Ikrar dia nak turun ke jeram sana. Ramai. Wah, ramai ah. Ramai. Ramainya. Oh, dia turun jeram. Kami makan lunch sambil melayan. Sambil tengok orang rafting. Ya, ramai. Ada banyak tim rafting tengah hari. Siku lagi. Siku lagi. Kat bawah tu lah. Terpanas. Raid ada ke ayam lagi? Bawa ayam tu. Nak tukar ayam Raid. Kesian tak dia tak ada ayam. Ni ada yang besar. Ayam. Ada apa yang besar tu? Duduk dekat abang. Ambil sana sikit. Okay, ni set manggang ni. Tak pasti buatan mana. Tapi dia berfungsi lah. Tadi aku bakar tadi dia punya termometer ni. Okay, ni dia punya termometer. Aku dah panaskan. Temperature ni naik. Ini penutup dia. So, kita letak arang. Okay, ini memang betul barbecue ni. So, dia boleh masak macam tertutup ni. Maksudnya kalau kita tutup ni, masakan kita akan jadi perfect cook. Siap dengan stand dia. Ada lagi. Ada lagi apa? Ada lagi tu. Oh, ni. Apa dia? Mana tengok? Oh, tu water rafting. Oh, okey Ikrar. Tengok tu Ikrar, abang-abang tu. Abang-abang Ikrar, cepat. Mai. Mai. Mai ayah bawa Ikrar. Ayah dukung. Ikrar ni kenapa? Ikrar takut. Okay, Ikrar peluk dia ayah belakang. Ikrar okay. Oh, okay. Ha, macam tu. Kan seronok. Tak dalam. Tak dalam kan?
Apalah takut. Macam mana nak jadi rescue outdoor ni? Rescue outdoor kena berani. Hari ni aku jangan buat hal dekat lubuk tu. Tahan lah. Dekat suara ni aku tahan. Macam-macam abang yang buat. Abang yang buat. Tahan dia buat masalah dah. Dia cakap dah, dia akan buat masalah. Nah, ya. Alah, Ikrah dia tak berani lagi dengan air. Okey. Ikrah berani tak? Ikrah berani tak? Dapat dah. Sampai. Abang pegang. Jangan lupa subscribe. Tekan loceng. Like video ni. Dan lagi satu apa ni? Komen lah. Buat prank. Sini kamu tak boleh buat prank lah. Kan? Ya, tak boleh prank. Tolak ayah. Apa malam tu? Kenapa makan apa tu? Ha? Roti coklat. Sedap. Okay guys, tengok Ikrah ni. Dia sekarang ni dah menjadi anak Indian. Ikrah jadi Dayang Senandung. Nampak dia punya tengok. Tengok dia punya kulit dia. Dah gelap. Tangan dah gelap, muka dah gelap. Dayang ni, Senandung. Di mana ni nak? Macam mana jadi putih balik? Sudah. Mana? Mana ni? So, okay guys, kami dah camping di Natasha Riverside Caravan Park. Okay? So, tu dah. Kami dah kemas. Semua sampah dah clear. So, bye-bye Orin. Bye, Oyin. Mama bye. Balik. Masukkan dia ambil. Bye. So Oyin tu tinggal ke seekoran. Apa? Ke seekoran. Banyak ni bulu sarang burung. Banyak. Burung sarang ni memang bayi tu. Dia bagi tahu main dengan Tripoli. Kami RSK Outdoor baru lepas camping di Natasha Riverside Caravan Park. Okay. Sekian dulu aktiviti kami kali ini. Okay, jumpa lagi guys. Assalamualaikum. Bye. Jangan lupa subscribe. Jumpa lagi episode akan datang. Bye.